Okay, kat sini ada 1 bison, 25. Cara kita nak adjust slow down speed, mula kita tengah-tengah. Jumpa PAR, kita tengah-tengah lagi. Lepas tu kita tekan bawah. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, ni SLDS ni. Inilah slow down speed dia. Kita tekan tengah. Original dia memang 25. Okay, kalau kita nak laju kan, kita kena tambah. Kalau kita nak rasa lagi nak slow, so kita kurangkan. So, saya rasa saya nak slowkan. So, saya set kat 17. Jadi, saya tekan tengah. Dia dah program. Bila dia dah program, saya tekan double button ni. Atas dengan bawah, serentak. 1, 2. Okay, tekan bawah ni untuk push button. Okay, dia dah function.